Fiza Vlog. Okay, hari ni Fiza nak review floss bun kepada korang. So adalah kedai-kedai yang Fiza pergi, and ada yang roti Jenama yang Fiza tak dapat nak beli sebab dia punya stok dah habis. So ini adalah antara roti yang Fiza dah beli. Jom kita tengok. Ini adalah chicken floss dari Jaya Grocer yang Fiza beli. Harga dalam RM3.5. Dan ini adalah chicken floss dari Mighty White. So yang ni adalah spicy chicken floss. Yang ni serunding ayam chicken floss. So ni adalah chicken floss mayo pocket sandwich Jenama at 7-Eleven. Yang ni adalah serunding ayam spicy chicken floss roll. So jom kita makan. First chicken floss yang Fiza nak makan ni adalah dari Jaya Grocer. So Fiza makan yang mayo dulu. Terasa dulu ya. Harga dalam RM3. Bismillahirrahmanirrahim. Serunding dia banyak. Ini sesuai lah untuk budak-budak. Korang tengok ni kat tengah. Ada apa? Ada custard, leleh lagi. Baru dia boleh dalam harga RM3.5. Korang boleh habiskan. Kenyang ni. Okey, kalau korang perasan serunding dia ni memang tebal gila. Next adalah spicy dari Jaya Grocer juga. Tadi dah pelas mana? Okay, kalau korang pasal ni, dia pun ada custard kat dalam. Dinding dia tak ada apa mana. So macam anak-anak korang suka makan chicken floss dan dia tak pedas, so boleh lah korang bagi. Sebab dia dah letak, sebab custard ni dia dah bagi kurangkan pedas. Sorry lah, mulut kecil kan, sedih rasa sikit. Weh, pizza tak ada apa nama ni. Even kata spicy pun tak ada. Sebab apa? Kat tengah-tengah tu dah memang ada custard. Tak tu pun dia dah bagi kurang pedas. So ni memang sedap. Adalah chicken floss mayo pocket sandwich. Harga dia RM2.10 je. Ini ada jenama 7E. So korang boleh dapat dekat 7E yang berambil dan okey, dalam dua plastik ni ada dua paket.
pakai roti gini biasa. Cik, kau tengok. Dia sebabkan mayu. So, diorang dah hancurkan sekali dengan mayonis. Dan tak pedas lah sebab mayonis kan. Roti gardenia tu macam ni. Roti gardenia tu dia letak mayonis dengan chicken floss ni. Lepas tu dia tekak dengan yang petak 4 segi ke apa ke. Tapi macam ni kena 2 roti gardenia ditekuk. So jadilah bentuk macam ni, bentuk poket. Alah, macam kalau buat asal poket tu. So bagi aku tak suka sangat. Next, dari 7E juga, spicy chicken roast roll. Yang ni kalau korang tengok kita punya serunding dia tak banyak. Dan ada custard kat tengah. Tapi tu roti dia lembut. Satu plastik ni berharga RM1.70. Aku rasa dia something. Rasa dia, custard dia. Dia macam blueberry sikit rasanya. Custard dia memang pelik. Serius. Tadi aku belik apa custard dia ni. Tapi buat masa ni dalam antara 7E yang dikerusa, aku pilih dia kerusa ni. Last jenama adalah Mighty White. Okay, aku beli 2 jenis chicken floss dari Mighty White. Satu adalah serunding ayam pedas, dan kedua serunding ayam pedas dengan sambal nasi lemak. Dua harga RM1.70. So aku nak rasa yang ni. Okay, dia punya roti pun lembut, dan dia punya serunding dia tak ada banyak yang kau sangka. Dan harga RM1.70. Baloi lah. Roti lembut kot. Tapi satu je. Apa ni, lubang-lubang ni. Kasut tak banyak. Roti lembut, sis. Serunding dia tak pedas sangat. Tapi memang last piece, chicken floss bun serunding ayam with sambal nasi lemak. Kata diorang spicy. Okay, kita makan.
Wow, buka dia terus bau sambal nasi lemak. Lembut, tapi korang tengok je, air serunding dia warna putih. Jangan disangka luar macam tak pedas, tapi dalam kita tak tahu. Jom makan. Apa ni? Banyak sangat lubang ni dalam pula tu. Okay, korang perasan ada sambal kat dalam. Tapi memang macam sambal nasi lemak. Dia rasa macam sambal ikan, roti sambal ikan bilis. Macam tu lah. So memang sedap lah. Dari Mighty White. Jadi memang sedap. Okay, jangan lupa subscribe, like dan komen kat bawah ni apa lagi video yang perlu aku buat. So bye.